Ibrahim, sekarang ni yang anda boleh lihat di belakang saya ni adalah agihan pack gula-gula untuk anak-anak di sini. Yang mana mungkin bagi di Malaysia gula-gula tu ada satu perkara yang biasa, tapi bagi anak-anak di sini, setiap gula, setiap coklat dan setiap hadiah yang mereka dapat tu adalah sangat-sangat ternilai bagi mereka. Dan anda boleh lihat senyuman anak-anak di sini makan gula-gula dan coklat yang anda sumbangkan. Salah satu daripada camp yang agak sistematik di mana ia diperlukan dan dikendalikan oleh Afad dan juga Qatar Charity. Kalau kita tengok di tempat ini berbeza dengan camp pelarian lain di mana ianya lebih tersusun dan rumahnya ada dalam bentuk kontainer mengikut spesifikasi tertentu. Dan di belakang saya ini sedang berlangsung majlis pengagihan pack untuk kanak-kanak, pack gula-gula dan makanan sebelum NGO MBM, GPM dan juga Malaysia Labuan for Syria mengedarkan sebelum itu pack makanan untuk berbuka untuk mereka. Dan ini adalah tidak mustahil dengan sokongan daripada rakyat Malaysia kepada saudara-saudara mereka di Syria yang memerlukan bantuan. Saya Abdul Syed Ali melaporkan daripada Kem Karakubri di utara Aleppo daripada Syria untuk Bernama.